Testing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ahmad bin Naqib Al-Masri, dan kita telah masuk kepada bahagian muamalat, dan kita telah membicarakan sebelum ini tentang rukun-rukun jual beli dan apa yang dibolehkan dan apa yang tidak dibolehkan. Hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada fasal yang baru, yang mana penulis menukilkan fasal berkenaan dengan riba. Jadi bila kita kembali kepada kitab, kita lihat beliau mengatakan faslun fi riba. Jadi sebelum kita membicarakan apa yang disebutkan oleh beliau, kita perlu memahami definisi bagi riba. Apakah yang dimaksudkan dengan riba? Selepas itu baru kita akan membicarakan apa yang akan disebutkan oleh penulis. Maka sebahagian besar apa yang disebutkan oleh penulis adalah menerangkan definisi. Sebab beliau mengatakan wala yahrumu riba illa fil mat'umat wadh-dhahabi wal fiddati wal 'illatu fi tahrimil matlumat at-ta'mu wa fi tahrimi dhahabi wal fiddati kaunuhuma qiyamul asya'. Maka ini semua kita akan insya-Allah membicarakan dengan terperinci nanti insya-Allah. Jadi sekarang kita akan lihat kepada definisi riba itu. Maka kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, apabila kita membicarakan tentang riba ini dia adalah akad bagi sesuatu yang dikhususkan. Kenapa kita mengatakan dikhususkan? Sebab ada benda-benda yang mana riba itu wujud di dalamnya. Ada benda-benda yang mana riba itu tidak wujud. Jadi apabila kita melakukan akad jual beli dan sebagainya atas benda yang di dalamnya ada riba, maka ini baru kita mengatakan wajib kita memastikan syarat-syaratnya wujud agar kita tidak terjebak di dalam riba. Baik, maka definisi ini adalah huwa aqdun ala iwadin makhsus ghairi ma'lumi tamasuli fi mi'yari syar'i halat al-aqdi aw ma'a ta'khiri fil badalaini aw ahadihima. Ini adalah definisinya. Jadi dia adalah akad atas sesuatu pertukaran yang dikhususkan. Salah satu pertukaran yang dikhususkan. Apakah yang dimaksudkan pertukaran yang dikhususkan? Saya memberikan misal. Kita ada hadis yang masyhur, yang mana Nabi SAW membicarakan beberapa perkara. Pertama sekali adalah beliau mengatakan az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati. Ini yang dimaksudkan perkara yang dikhususkan. Ini khususkan maksudnya khususkan oleh Nabi SAW. Jadi Nabi sebut zahab, az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati. Jadi apabila kita melakukan penukaran emas dengan emas, wajib kita memastikan syarat-syaratnya. Wal fiddatu bil fiddati. Apabila kita melakukan penukaran antara perak dengan perak, maka wajib kita memastikan syarat-syaratnya. Kalau tidak kita terjebak di dalam riba. Begitu juga Nabi SAW mengatakan wal buru bil buri. Kita ada al-bur, iaitu gandum dengan gandum. Dan begitu juga kita ada syair bisyair, bali dengan bali. Selepas itu Nabi SAW menyebut al-milhu bil milhi, garam dengan garam, wa tamru bit tamri, tamar dengan tamar. Maka ini adalah perkara-perkara yang mana kita menamakannya ribawi. Apa maksudnya ribawi? Maksudnya benda-benda ini kalau kita melakukan penukaran tanpa meraihkan syarat-syarat yang nanti kita akan sebutkan, maka kita terjebak dalam riba. Maka benda ini adalah ribawi. Jadi seperti emas, perak, lepas itu gandum, bali, garam, dan akhir sekali adalah kurma. Taib, 6 perkara disebutkan oleh Nabi SAW. Emas, perak, gandum, bali,
garam dan kurma. Maka ini yang kita maksudkan sesuatu yang dikhususkan. Apabila kita melakukan penukaran atas sesuatu yang dikhususkan, yang ini dikhususkan oleh syarak. Dan apabila kita melakukan penukaran ini, definisi ini mengatakan ghairi ma'lumi tamasul fi mi'yari syar'i halatal aqdi atau ma'a takhiri fil badalaini atau ahadihima. Baik, mungkin saya terangkan ini dengan ringkas. Kita ada 3 syarat ya. Kita ada 3 syarat. Ini cara rumusan. Apabila kita nak menukar emas dengan emas sebagai misal, bagaimana kita nak mengelakkan terjebak dalam riba? Mesti ada 3 perkara, 3 syarat. Pertama sekali, mesti tamasul. Apa yang dikenali sebagai tamasul? Tamasul ini maksudnya, dia mesti sama dalam segi timbangannya. Jadi disebabkan emas ini dijual dengan timbangan, jadi apabila kita nak melakukan penukaran emas dengan emas, mesti ada tamasul. Tamasul. Tamasul ini maksudnya, dia mesti misal, yakni sama. Apa maksud sama? Misalan saya ada 100 gram emas, saya boleh tukar 100 gram emas, tidak ada masalah. Saya 100 gram emas dengan 1 gram emas. Ini kita mengatakan tamasul. Ini kita mengatakan tamasul. 1 gram emas, 100 gram emas dengan 100 gram emas. Taib. Kalau sekiranya saya menukarkan 100 gram emas dengan 110 gram emas, sekarang tidak ada tamasul. Kita ada tafadul. Ini dikenali sebagai tafadul. Apa maksud ini tafadul? Yakni tafadul ini maksudnya ada lebih. Yang lebih ini yang dimasukkan dengan riba. Yang lebih ini dikirakan sebagai riba. Jadi kalau saya menukarkan 100 gram emas dengan 110 gram emas, lebih ini berapa? 10 gram. Maka 10 gram ini riba. Diharamkan. 10 gram ini diharamkan. Ini kita menamakannya riba al-fadl. Sebab dia adalah riba yang lebih. Apabila kita melakukan penukaran bagi benda-benda ribawi. Sebab emas ribawi, seperti mana kita mengatakan. Jadi ada beza di antara riba dengan ribawi. Riba adalah yang diharamkan. Ribawi adalah benda itu sendiri. Yang di dalamnya ada riba kalau kita melakukan penukaran. Taib. Yang kedua adalah perak. Sama juga. Saya ada 100 gram perak. Dengan 100 gram perak tidak ada masalah. Tapi kalau 105 gram, 110 gram dengan 100 gram, maka di dalamnya ada riba. Jadi emas dengan perak ini, ulama kita mereka menggolongkannya dengan satu kategori. Dan mereka menamakannya, ini adalah harta. Yang ini emas ini dengan perak, ini bersangkut paut ini dengan harta. Dan ilahnya adalah ia dijadikan sebagai qiyam al-asya'. Ini seperti mana Syekh bin Naqib mengatakan tadi. Qiyam al-asya', yakni maksudnya ia ada ukuran bagi harga. Emas dengan perak adalah 2 jenis besi yang menjadi ukuran bagi harga. Ini asalnya. Sebab zaman dahulu mereka menggunakan dinar dengan dirham. Dinar daripada emas, dirham daripada perak. Jadi dulu kita kalau pergi ke pasar, harga barangan semua dengan dinar dengan dirham. Belum wujud ini wang kertas kita yang ada pada hari ini. Taib. Jadi emas dengan perak ini ilahnya ataupun sebab kenapa hukumnya ribawi disebabkan dia adalah qiyamul asya'. Yakni dia digunakan sebagai ukuran bagi harga barangan. Taib. Selepas itu kita ada gandum dan bali. Gandum dan bali ulama kita meletakkan satu kategori. Jadi gandum dengan bali pun sama juga. Saya ada 1 kilo gandum dengan 1 kilo gandum boleh saya tukar. Tapi kalau lebih 2 kilo gandum tukar dengan 1 kilo gandum, ini adalah riba. Taib. Gandum begitu juga dengan bali. Maka mereka memasukkan gandum dengan bali dalam satu kategori. Mereka menamakannya mat'umat. Benda-benda yang dimakan. Jadi nampak tak bezanya? Emas dengan perak adalah besi yang menjadi harga bagi barangan. Manakala gandum dengan bali adalah makanan yang dimakan. Taib. Bagaimana pula dengan garam? Sebab Nabi SAW juga mengatakan al-milhu bil-milhi. Taib. Garam ini ulama kita mengatakan dia adalah jenis obat-obatan. Maka ini adalah satu kategori dengan tersendiri. Dia adalah jenis ini obat-obatan.
Maka apabila sesuatu obat dimakan sebagai obatan, dia adalah ribawi. Ini juga kita nak kena faham supaya kita tak terlepas pandang. Jadi ada beza benda yang dimakan sebagai makanan dan benda yang dimakan sebagai obatan. Jadi hari ini kalau kita menanyakan beza kan, obat ini kita hanya makan sekali-sekala kalau kita sakit. Manakala makanan yang ini dia tiap-tiap hari yang ini kita makan. Akhir sekali kita ada tamar. Tamar yang ini buah kurma. Buah kurma dia dalam kategori buah-buahan. Maka dalam mazhab al-Imam Syafi'i, semua jenis buah-buahan ribawi. Dalam mazhab Syafi'i, semua jenis buah-buahan, tak kira sama ada buah-buahan ditimbang ke ataupun dicupak ataupun dijual dengan biji, maka semua yang ribawi. Berbeza dengan mazhab Hanafi dengan mazhab Hanabilah. Nanti saya akan bicarakan sedikit. Tetapi dalam mazhab Imam Syafi'i senang nak faham, tapi masya-Allah dia keras sikit. Maksudnya kita mengatakan semua jenis ini buah-buahan dan ini semua ada riba. Semua ribawi. Ribawi. Apa maksudnya? Mungkin saya memberikan misal ya. Saya ada 1 kilo kurma dan saya nak tukar 2 kilo kurma. Ini riba. 1 kilo kurma tukar dengan 2 kilo kurma. Riba. Baik, tadi kita mengatakan dan semua jenis buah-buahan semua ribawi. Dikiaskan. Ini berdasarkan kias. Sebab ilahnya adalah dia adalah makanan yang dimakan sebagai buah-buahan. Maka semua jenis ini buah-buahan termasuk di dalamnya. Maksudnya kalau saya ada apple dengan apple. Sekarang kita menanyakan, sekarang apple ini dijual bagaimana? Adakah dijual dengan timbangan kecupak ke ataupun kiraan? Kita kalau pergi ke pasar, zaman sekarang, kita beli apple. Biasanya dia jual dengan bijian, betul ke tidak? 10 apple, misalnya $2. Ataupun 10 apple, $3. Ini yang dimaksudkan dengan adat. Adat ini maksudnya dijual dengan number. Ada jenis yang buah-buahan dijual dengan timbangan. Sebahagian yang buah-buahan dijual ini dengan timbangan. Seperti buah longan sebagai misal. Buah longan dijual dengan timbangan. Durian dijual dengan bijian. Yang ini maksudnya 1 biji ke 2 biji ke 3 biji. Ada jenis yang buah-buahan yang lain dijual dengan cupakan. Dijual ini dengan cupakan. Sebagai misal buah ini apa? Buah-buah seperti yang ini buah-buah yang kecil, mereka menggunakan yang ini cupak dan mereka menjual. Sama juga dengan kurma, mengguna yang ini cupakan. Jadi ini adalah jenis-jenis bagaimana kita menjual yang ini buah-buahan. Tetapi di sini kita balik kepada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, adakah ia dijual dengan timbangan ataupun cupakan ataupun bijian? Kalau pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dijual dengan timbangan, wajib kita meraihkan timbangan. Kalau kita menggunakan cupakan, ada riba di dalamnya. Kalau zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan cupakan, wajib kita meraihkan cupakan. Kalau tak, ini kita terjebak dalam riba. Kalau zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dijual dengan bijian, wajib kita meraihkan bijian. Baik. Sekarang ini misalan, saya memberikan misal, kita nak beli apple dengan apple. Apple dengan apple. Ini ribawi. Betul ke tidak? Apple ribawi. Kenapa yang ini apple yang ribawi? Sebab ia dikiaskan kepada kurma. Dikiaskan kepada kurma. Kalau saya jual 1 apple, kalau misalan kita jual apple dengan bijian, misalan 10 biji apple dengan 20 biji apple, ini riba. 10 biji apple dengan 20 biji apple. Kalau kita mengatakan zaman Nabi SAW menjual ini jenis ini buah-buahan ini dengan bijian, maka 10 biji apple dengan 20 biji apple ini riba. Tapi kalau kita tidak mengetahui, pada zaman Nabi SAW, buah ini dijual dengan timbangan kecupakan kebijian, kita tidak mengetahui. Maka di sini ulama kita mengatakan dia balik kepada al-uruf. Yani dia balik kepada zaman kita ini, kita lihat biasanya di pasar-pasar, jenis buah ini dijual dengan apa? Dengan timbangan ke, dengan cupakan ke, dengan bijian? Jadi kalau kita mengatakan buah apple ini misalnya dijual dengan bijian, maka kita mengambil iktibar bijian. Maka kita mengatakan 10 yang ini biji apple dengan 11 biji apple ada riba di dalamnya. Nah, begitu juga garam dengan garam. Garam yang ini dijual dengan timbangan. 1 kilo garam dengan 2 kilo garam. Riba. 110 gram emas, 100 gram emas, riba di dalamnya. Cuma kita mengatakan emas dengan perak dalam kategori wang, barley dengan gandum dalam kategori makanan pokok,
garam ini kategori obat-obatan, manakala kurma kategori buah-buahan. Jadi ini adalah 6 jenis benda-benda yang ribawi. Jadi apabila kita melakukan penukaran bagi benda-benda ini, kalau dia sama jenis, wajib kita meraihkan tamasul. Ini yang saya mengatakan tadi. Tamasul yang ini dia mesti sama. Sama-sama ada dalam segi timbangan, ataupun dalam segi cupakan, ataupun dalam segi bijian. Inilah syarat yang pertama. Syarat yang kedua, dia mesti ada taqabud. Taqabud ini maksudnya dia mesti ada qabd ini dalam majlis. Sekarang ini misalan, kalau saya nak beli emas dengan emas. Misal saya ada 100 gram emas, saya nak melakukan penukaran 100 gram emas. Jadi pertama sekali kita mengatakan timbangannya mesti sama. Baik, timbangannya sama, tak ada masalah. Tetapi perkara yang kedua adalah penukarannya mesti dilakukan di dalam majlis. Yakni jual belinya mesti dilakukan dalam majlis. Ijab dan kabulnya mesti dilakukan dalam majlis. Kalau sekiranya tidak ada ijab dan kabul, ini juga termasuk dalam riba. Kalau mereka memisahkan badan mereka daripada majlis yakni jual beli, maka mereka terjebak dalam riba yang dikenali sebagai riba al-yad. Baik, ini adalah syarat yang kedua. Syarat yang ketiga, tidak boleh dilambatkan. Kadang-kadang kita melakukan ijab dan kabul tapi barangan tidak ada. Ini terjebak dalam riba yang dikenali sebagai riba an-nasa. Macam slogan orang ini hari ini mengatakan pakai dahulu bayar kemudian. Yang ini kalau emas. Kalau orang beli emas ini misalan dia ambil emas tapi dia tak bayar dalam majlis. Ini kita mengatakan riba. Riba yang ini an-nasa. Jadi pakai dahulu bayar kemudian riba. Jadi kita harus faham ini benda-benda seperti ini. Nah, kenapa ini riba? Sebab kita mengatakan dia tidak spontan. Yang ni barangannya tidak wujud dalam majlis. Dia belum bayar lagi. Dia belum bayar. Dia ambil emas tapi dia belum bayar. Walaupun dia melakukan akad jual beli. Maka dia terselamat daripada riba al-yad, akan tapi dia tidak selamat daripada riba an-nasa. Baik. Perkara ini yang kedua yang saya nak mengatakan adalah ini kalau sekiranya dia adalah jenis yang sama. Emas dengan emas, perak dengan perak. Tapi kalau dia jenis berbeza bagaimana? Saya beli emas dengan perak misalan. Di sini tidak diwajibkan tamasul. Maksudnya saya boleh tukar 100 gram emas dengan 200 gram perak. Riba ke riba? Tidak ada riba. Tapi dua syarat yang tadi masih wujud. Qabd mesti dilakukan dalam majlis dan dia tidak boleh dilambatkan. Kalau dia tidak melakukan qabd, dia terjebak dalam riba al-yad. Kalau dia melambatkannya, maka dia terjebak dalam riba an-nasa. Jadi 3 syarat. Sekali lagi saya ulang. 3 syarat. Pertama sekali dia mesti sama. Kalau dia sama jenis, dia mesti sama timbangan ataupun cupakan. Perkara yang kedua adalah akad mesti dilakukan dalam majlis. Perkara yang ketiga adalah kedua-dua barang yang ditukar sama ada dengan menggunakan wang ataupun barangan yang ribawi yang lain mesti dilakukan dengan spontan. Yang ini mesti diberikan ini dalam majlis, bukannya ini dilambatkan. Kalau ia dilambatkan, maka ia terjebak di dalam riba yang dikenali sebagai riba an-nasa. Maka di sini kita dapat faham riba ada 3 jenis. Pertama sekali adalah riba al-fadl, kedua adalah riba al-yad, ketiga adalah riba an-nasa. Riba al-fadl apabila sama jenis, emas dengan emas, sama jenis tapi tak sama timbangan. Riba al-yad maksudnya tidak melakukan qabd dalam majlis. Riba an-nasa apabila dilambatkan. Maka dalam keadaan seperti ini dia terjebak dalam riba an-nasa. Jadi ada tiga jenis. Baik, kita balik ini kepada definisi. Definisi mengatakan aqdun ala iwadin makhsus ghairi ma'lumi tamasul. Jadi pertama sekali tidak diketahui tamasulnya. Yang ini maksudnya tidak ada persamaan. Fi mi'yar syar'i. Mi'yar syar' balik kepada zaman Nabi SAW. Yang ini beras timbangan kecupakan. Gandum timbangan kecupakan. Gandum sebagai misal mereka menggunakan timbangan. Maka kita tak boleh menggunakan cupakan kalau sekiranya kita menjual dari semisalnya. Ini boleh terjebak dalam riba. Halatal aqdi, pada waktu melakukan akad. Ini di sini ada riba al-yad, mesti ada qabd. Au ma'a ta'khiri, ataupun melambatkannya, maka ini terjebak dalam riba an-nasa fil badalaini au ahadihima. Sama ada dalam kedua-dua barangan yang ditukar ataupun salah satu daripadanya. Ini seperti misal tadi saya mengatakan,
saya mengatakan tadi, satu orang nak beli emas, misalnya dia tak berikan duit tapi dia melakukan akad dahulu. Maka ini kita mengatakan dia terjebak ini dalam riba. Baik, sekarang ini kita kembali kepada kitab. Jadi insya-Allah penulis akan memberikan keterangan yang lebih. InsyaAllah setelah kita memahami apa yang dimaksudkan oleh definisi ini riba, sekarang kita lihat apa yang disebutkan oleh penulis. Yang dia adalah perkara yang sama, cuma dia memberikan beberapa misal. La yahrumu riba illa fil mat'umat. Ini perkara yang pertama sekali beliau mengatakan tidak ada riba melainkan dalam benda-benda yang dimakan. Mat'umat maksudnya benda-benda yang dimakan. Wadh-dhahabi wal fiddati, dan emas dan perak. Baik, mat'umat ini termasuk apa? Bali dengan gandum, termasuk ini milih, dan termasuk tamar. Wadh-dhahab wal fiddah, ini adalah besi yang digunakan sebagai harga barangan, seperti mana kita mengatakan. Wal illatu fi tahrimil mat'umat at-ta'mu. Dan illah kenapa mat'umat yang disebutkan, semua barang yang dimakan ada riba di dalamnya, disebabkan ta'am. Ia adalah sesuatu yang dimakan. Sesuatu yang dimakan. Maka dalam mazhab Imam Syafi'i, tiap-tiap benda dimakan ada riba. Dia adalah ribawi. Tiap-tiap benda yang dimakan. Ini berdasarkan kepada qiyas, seperti mana saya mengatakan tadi. Wa fi tahrimi dhahabi wal fiddati kaunuhuma qiyamal asya'. Dan berkenaan dengan emas dan perak, ilahnya adalah qiyamal asya'. Qiyamal asya' maksudnya ukuran harga bagi barangan. Selepas itu beliau memberikan misal faiza bi'a mat'umun bi mat'umin min jinsihi, dengan jenis yang sama. Di sini saya nak terangkan jenis. Apa maksud jenis ya? Nabi SAW mengatakan al-burru bil burri. Gandum dengan gandum. Jadi ini adalah sama jenis. Ini adalah sama jenis. Tapi kalau gandum dengan beras, ini adalah jenis yang berbeza. Ini adalah jenis yang berbeza. Baik, gandum ini dia ada macam-macam jenis gandum. Ada gandum yang putih, ada gandum merah, ada gandum yang berbeza, yakni sifatnya dan sebagainya. Tetapi dia ada jenis yang sama. Sama juga dengan beras. Kita di sini mungkin senang kita faham ini tentang beras. Beras kita mengatakan berbeza dia punya apa kita mengatakan kita mengatakan beras ini dia jenis. Di bawah jenis ini kita ada dia punya beza-beza punya dia punya type ya. Jadi saya memberikan misal. Sebagai misal kita ada beras basmati. Lepas itu kita ada beras yang harmoni. Kalau saya menanyakan soalan sama ke berbeza basmati dengan harmoni, di sini kita mengatakan jenisnya sama, iaitu dialah beras, tetapi beza dalam nau'. Dalam bahasa Arab kita panggil ini nau'. Yakni nau' yakni maksudnya basmati dengan harmoni, nau'-nya berbeza. Yakni basmati sifatnya berasnya panjang, manakala harmoni berasnya pendek. Maka ini kita mengatakan dia ada perbezaan dalam segi beras, dan basmati lebih mahal daripada harmoni. Akan tetapi mereka jenis yang sama. Kalau sekiranya mereka jenis yang sama walaupun nau' yang berbeza, dia tetap ini ribawi. Maksudnya kalau saya menukarkan 1 kilo basmati dengan 2 kilo harmoni, riba. Walaupun kalau kita menggunakan akal, mungkin basmati ini sebab ini lebih mahal, harmoni ini murah. Akan tetapi ini adalah riba. Apa sebabnya? Sebab dia jenis yang sama. Ini penulis mengatakan fa idza bi'a mat'umun bi mat'umin min jinsihi. Lepas itu dia mengatakan misal kaburin bi burin, seperti gandum dengan gandum, ushturita salah satu umur. Diwajibkan 3 syarat. Ini 3 syarat seperti mana saya mengatakan. Pertama sekali adalah tamasul, dia mesti sama timbangan ataupun cupakan. Perkara yang kedua adalah dia mesti ada qabd dalam majlis. Perkara yang ketiga adalah tidak boleh dilambatkan. Tidak boleh dilambatkan. Ini ada 3 syarat. Jadi dia mengatakan al-mumasalatu fil qadri wa taqabudu qabla tafarruqi wal hulul. 3 perkara. Mumasalah dalam segi timbangan, taqabud sebelum dipisahkan badan daripada majlis akad qabla tafarruq, al-hulul mesti dilakukan dengan spontan, tidak boleh dilambatkan. Wa in kana min ghairi jinsihi, tapi kalau ada jenis yang berbeza, kaburin wa sya'ir, seperti gandum dengan bali, ushturita syartan. Hanya 2 syarat diwajibkan. Al-hulul wa taqabud qabla tafarruq. Tidak diwajibkan tamasul.
Jadi kalau saya ada 2 gram ni beras, saya boleh tukar dengan 10 kilo kurma. Tidak ada masalah. Sebab ini jenis yang berbeza. Tetapi mesti ada taqabud dalam majlis dan mesti dilakukan dengan spontan. Tamam. Jadi dia mengatakan hanya 2 syarat yang diwajibkan. Al-hulul wa taqabud qabla tafarruq wa jazat tafadul. Tafadul maksudnya perbezaan yang dalam segi timbangan. Tidak ada masalah. 2 kilo beras dengan 10 kilo kurma. 100 gram emas dengan 200 gram perak. Tidak ada masalah. Tetapi yang wajib adalah mesti dilakukan dalam majlis dan tidak boleh dilambatkan. Wallahu a'lam bissawab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala